بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Makasih kepada Tuan pengurusi majlis, sahabat-sahabat daripada Radio Hang, tuan-tuan, puan-puan daripada Batam, pendengar-pendengar Hang FM daripada Malaysia, daripada Singapura dan daripada Batam. Seterusnya hadirin, hadirat, puan-puan, sahabat-sahabat daripada Perlis yang dikasihi sekalian. Setinggi-tinggi kesyukuran kita rafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dikumpulkan sekali lagi di pagi ini sama-sama kita berkongsi pandangan, berkongsi maklumat, berkongsi ilmu tentang apa yang disebutkan sebentar tadi, yaitu manhajus salaf. Bersama-sama dengan saya ada satu kitab ataupun kutayyib, buku yang bersaiz kecil yang ditulis oleh Fadilatul Syekh Abi Usamah Salim Ibn Aid Al-Hilali hafizahullah, merupakan murid senior kepada Syekh Al-Albani rahimahullah, yaitu kitab beliau yang bertajuk Ta'rifun 'Am Bimanhajis Salafil Kiram, yaitu pengenalan umum kepada manhaj salaf yang mulia. Jadi di sini alhamdulillah saya telah cuba ringkaskan penjelasan beliau, penulisan beliau ke dalam ringkasan yang seperti ini untuk sama-sama kita menghayati perbahasan-perbahasan yang Fadilatul Syekh bahaskan di dalam kitab beliau ini. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selanjutnya kita mulakan dengan muqaddimah yang dimulakan oleh Fadilatul Syekh, seperti mana yang dinyatakan di sini Asy-Syekh di dalam muqaddimah kitab beliau, pendahuluan kitab beliau, menjelaskan beberapa perkara tentang kepentingan ilmu dan manhajus salaf. Seperti mana para ulama, para ilmuwan yang bermanhajkan manhaju ahli sunnati wal jamaah, mereka memulakan penulisan mereka dengan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan khutbah, perkataan-perkataan yang ditujukan untuk memuji dan melafazkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga persaksian atas kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Seterusnya mereka berikrar dan mereka menyatakan bahawasanya semulia-mulia perkataan, sebenar-benar perkataan adalah kalamullah, dan semulia-mulia petunjuk adalah petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa yang mereka sampaikan di dalam penulisan mereka adalah perkataan-perkataan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang juga datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jika manusia tidak beriman akan kebenaran serta kemuliaan perkataan-perkataan ini, maka mereka tidak perlu membaca penulisan-penulisan seperti ini. Jadi kita berkumpul di sini pada hari ini kerana kita mempercayai, kita beriman bahawasanya sebenar-benar kalam adalah kalamullah. Semulia-mulia petunjuk adalah petunjuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya Syekh Salim Aid Al-Hilali membawa firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Yusuf ayat yang ke-108. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Maksudnya, katakanlah, inilah jalan agamaku, dan aku dan orang-orang yang mengikutiku mengajak kamu kepada Allah ala basirah, yaitu dengan hujjah yang nyata lagi jelas. Maha suci Allah, dan aku tidak termasuk di kalangan orang-orang yang musyrik. Maksud daripada ayat Al-Quran yang dinyatakan oleh Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali hafizahullah adalah tentang kepentingan ilmu. Kita ingin menyampaikan dan menyebarkan dakwah salaf. Perkara yang pertama yang perlu ada pada setiap da'i, ilmu. Selain daripada isu ataupun persoalan ikhlas yang terpenting, disusuli dengan ilmu. Kemudian Syekh Salim membawa firman Allah Subhanahu wa taala daripada surah Fussilat ayat yang ke-33. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Maksudnya, siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru kepada Allah, mengerjakan amal yang soleh dan berkata, sesungguhnya aku termasuk di kalangan orang-orang yang menyerah diri. Jadi ilmu yang kita perolehi hasil daripada keikhlasan yang kita bina di dalam jiwa kita. Kita memperolehi ilmu. Apa guna tujuan ataupun apa tujuan kita memiliki ilmu tersebut, ataupun mencari ilmu tersebut, bersusah payah untuk ilmu, bermusafir untuk ilmu, berrihlah untuk ilmu. Tujuannya untuk diamalkan. Untuk diamalkan. Karena inilah orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala muliakan mereka. Mereka memiliki ilmu dan mereka beramal dengannya. Jadi erti Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali, apa-apa yang beliau sampaikan di dalam kutayib yang bersaiz kecil ini, kitab yang bersaiz kecil ini adalah ilmu yang berupa perkataan ataupun kalamullah dan perkataan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, yang mana perkataan-perkataan ini bukan sahaja untuk didengari, difahami, bahkan untuk dipraktikkan, diamalkan di dalam kehidupan. Seterusnya, perbahasan Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali memulakan perbincangan beliau dengan topik ataupun tajuk pengertian salaf. Ini topik ataupun tajuk yang pertama di dalam buku beliau. Pengertian salaf. Jadi seperti mana yang telah sedia kita maklumi, dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan sekalian berulang kali mendengar apa yang diertikan dengan salaf. Mungkin perbahasan Syekh Salim agak panjang, dan saya ringkaskan kepada beberapa poin yang beliau nyatakan tentang pengertian salaf.
Salaf dari sudut bahasa Arab. Salaf dari sudut bahasa Arab, kata Syekh Salim ibn Aid al-Hilali, tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bil ilmi wal iman wal fadli wal ihsan. Maksudnya yang diartikan dengan salaf dari sudut bahasa Arab adalah sesiapa yang mendahului kamu, lebih daripada kamu, lebih daripada kalian, dari sudut keilmuannya, dari sudut imannya, dari sudut kemuliaannya, dan dari sudut kebaikannya. Jadi ini arti salaf di sisi bahasa Arab, seperti yang dinyatakan oleh Syekh Salim. Kemudian beliau membawa beberapa bukti perkataan ulama-ulama lughah, ulama-ulama ataupun kita katakan sebagai sastrawan Arab, seperti Ibn Manzur rahimahullah di dalam kitab beliau yang terkenal Lisanul Arab, Lisanul Arab, sebagai bukti menyokong perkataan Syekh Salim ibn Aid al-Hilali. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kemudian Syekh juga membawa sabda baginda sallallahu alaihi wasallam kepada anak baginda Fatimah radhiyallahu anha. Seperti yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa innahu ni'mas salaf ana laki." Ana laki. Maksudnya sesungguhnya semulia-mulia salaf adalah aku untukmu. Jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam mendahului Fatimah pertama sekali dari sudut usia baginda. Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas mendahului Fatimah dari sudut keilmuan baginda. Jelas mendahului Fatimah dari sudut kemuliaan kedudukan baginda. Jelas mendahului Fatimah dari sudut kebaikan, keimanan yang ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini menunjukkan bahawasanya perkataan salaf kita menyebut, bahkan di Indonesia perkataan salaf saya rasakan di Batam ini yang saya dengar bermula daripada saya tiba semalam, orang sudah menyebut dakwah salaf di sini, dakwah salaf di sini, kuliah salaf di sini, kajian salaf. Di Malaysia kita tidak menyebut kajian salaf, kuliah salaf, tidak. Karena masyarakat di sana perkataan salaf itu masih bahaya. Karena salaf ini dikaitkan dengan pelbagai keras, ganas. Tetapi saya tidak lihat di sini seorang pun yang ganas gitu, tidak ada. Keras, tidak. Jadi sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perkataan salaf inilah yang sepatutnya kita sebarkan perkataannya. Kita gunakan perkataannya. Kalau kita di Malaysia kita gunakan perkataan as-sunnah. As-sunnah. Bahkan sebahagian daripada manusia apabila mereka mendengar perkataan al-kitab was sunnah, kadang-kadang katanya as-sunnah ini Wahabi. Juga jadi apa perkataan yang perlu disebut wallahu alam. Akhirnya para asatidzah kita sekarang kebanyakannya menggunakan perkataan Al-Quran dan Al-Hadis. Al-Hadis enggak apa-apa. As-Sunnah itu Wahabi. As-Salaf itu keras. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi itu kata Syekh Salim dari sudut bahasa Arab. Adapun pengertian salaf dari sudut istilah syar'i. Apabila para ulama, para imam menyebut perkataan salaf, mereka mengartikan dua perkara. Perkara yang pertama, salaf dilihat dari sudut zaman. Kedua, salaf dilihat dari sudut ikutan. Pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, salaf yang dilihat dari sudut zaman. Di mana seperti mana yang kita ketahui, baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan imam bagi salaf.
Dari sudut zaman, baginda sallallahu alaihi wasallam mendahului kita. Kemudian generasi yang datang, yang muncul, yang hadir di sisi baginda sallallahu alaihi wasallam, yang terdiri daripada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dalam hadis yang kita sebutkan semalam, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Semulia-mulia generasi adalah generasiku, yakni aku dan para sahabatku. Kemudian yang menyusul selepas daripada mereka, kemudian yang menyusul selepas daripada mereka. Jadi ini dari sudut zaman, generasi ini dikenali sebagai generasi salaf. Zaman ini, generasi kita pada hari ini, dari sudut zaman tidak dinyatakan, tidak dinamakan sebagai generasi salaf. Mengapa? Karena kita melihat kepada pengertian salaf yang kedua. Salaf dari sudut ikutan, menjadikan salaf terdahulu yang mendahului kita dari sudut keilmuannya, kelebihannya, keutamaannya, keimanannya, menjadikan mereka sebagai ikutan kita. Maka kita pada hari ini layak, berhak menggunakan perkataan salaf. Kerana kita mengikuti mereka, kerana kita mencontohi mereka. Bagi sesiapa yang menggunakan perkataan ini, tetapi sebenarnya dia tidak mencontohi salaf, dia meninggalkan petunjuk salaf, tanggalkan perkataan tersebut daripada dirinya. Sekarang ini, apa yang berlaku pada hari ini, penggunaan perkataan salaf, salafi ini cukup banyak. Penulis-penulis, tokoh-tokoh namanya Muhammad As-Salafi, Ali As-Salafi, As-Salafi, As-Salafi. Yang mana terkadang ada di antara mereka yang menggunakan perkataan As-Salafi, tetapi bukan Salafi, salah pergi. Ini salah pergi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini yang perlu kita fahami. Perkataan salaf tidak ada masalah untuk kita gunakan. Kita gunakan kepada diri kita supaya kita sentiasa memikirkan untuk mencontohi, untuk mengikuti salaf terdahulu dari sudut zaman. Karena itu Asy-Syaikh Salim Aid Al-Hilali apabila menterjemahkan perkataan salaf dari sudut zaman, beliau mengertikan sahabat. Sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Mengapa? Karena para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, generasi mereka, generasi yang dipelihara oleh Allah dan Rasul. Mereka melakukan kesilapan, Rasul memberi teguran. Jika Rasul tidak memberi teguran, Allah subhanahu wa ta'ala turunkan wahyu. Mereka generasi yang terpelihara. Kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita melakukan kesilapan, kita melakukan kesalahan, kita melakukan syirik, bukan kita, orang lain. Mudah-mudahan insya-Allah. Melakukan bid'ah, khurafat dan sebagainya. Siapa yang menegur kita? Siapa yang memperbetulkan kita? Nabi sudah tiada. Wahyu sudah dihentikan. Oleh kerana itu generasi sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, generasi yang terpelihara. Maka apa yang perlu pada kita pada hari ini, memupuk semangat, cintakan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Berusaha mengkaji, membongkar ilmu-ilmu mereka untuk kita praktikkan di dalam kehidupan kita pada hari ini. Jadi orang yang membelakangi para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka sebenarnya golongan yang membenci salaf, bukan golongan yang mencintai salaf. Karena sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka adalah salaf yang sebenar-benarnya dari sudut zaman. Wallahu a'lam. Jadi itu kesimpulannya perbahasan yang pertama, yaitu tentang pengertian salaf. Yang mana perkataan salaf kita nyatakan di sini merupakan sandaran kepada sesiapa sahaja yang menjaga kemurnian akidah dan berdiri di atas manhaj Rasul sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in.
Sesiapa sahaja. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, seterusnya bab yang kedua. Perbincangan yang kedua, topik yang kedua yang dinyatakan oleh Fadilatul Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali, yaitu berkenaan dengan Al-Manhajus Salafi wa Mustaqbalul Islam. Manhaj As-Salafi dan masa depan Islam. Pada hari ini, tuan-tuan dan puan sekalian, manhaj mungkin perkataan yang sering kali didengar, yaitu at-tariqul wadih, seperti yang ditafsirkan oleh para ulama dalam firman Allah Subhanahu wa taala, likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Bagi setiap umat itu kami jadikan mereka syir'ah, ada syariat, ada agama, wa minhaja, ada minhajnya, ada manhajnya. Para ulama apabila menafsirkan perkataan minhaja, mereka mengartikan dengan at-tariqul wadih, satu jalan yang jelas. Jadi manhaj merupakan jalan yang terang lagi jelas. Jalan yang terang lagi jelas untuk berakidah. Jalan yang terang lagi jelas untuk beribadah. Jalan yang terang lagi jelas untuk berakhlak. Itu manhaj. Jadi pada hari ini bila kita melihat manusia-manusia, mereka memandang manhaj salaf yang dibawa oleh generasi-generasi mulia ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, merupakan manhaj jalan yang sudah lama. Kalau di Malaysia kita panggil lapuk. Di sini apa ya? Usang gitu. Usang. Udah tidak relevan dengan zaman sekarang. Zaman sekarang sudah ada kereta. Zaman sekarang sudah ada bank-bank. Zaman sekarang sudah ada bangunan-bangunan yang tinggi. Mana mungkin kita membawa manhaj salaf untuk diketengahkan. Kita mesti lihat kepada kehidupan negara-negara yang maju. Negara-negara barat yang maju, modern. Ini yang perlu diketengahkan. Ini lebay-lebay ini, kopiah-kopiah ini sudah tidak perlu lagi. Menutup aurat tidak perlu lagi, sekarang sudah semua orang membuka aurat. Subhanallah. Mereka melihat manhaj salaf mengembalikan manusia kepada zaman batu. Kita ada zaman, kalau kita belajar sejarah dulu, paleolitik, neolitik, apalagi zaman batu, duduk di dalam gua, pakai cawat aja. Saya tidak lihat orang salaf di sini pakai cawat. Yang batunya itu di luar sana. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi Syekh Salim Aid Al-Hilali cuba membuktikan kepada kita dalam perbahasan ini, dalam bab ini, bahawasanya manhaj salaf merupakan manhaj yang kekal sampai ke hari kiamat. Jadi kita sebenarnya membicarakan tentang sesuatu perkara yang lebih modern, lebih terkehadapan daripada apa yang mereka bicarakan. Mereka memikirkan keadaan manusia pada hari ini, kita memikirkan keadaan manusia di akhirat. Kita memikirkan keadaan manusia di akhir zaman. Mereka memikirkan, ini masalah ekonomi, kemelesetan, ini uang tidak ada dan sebagainya. Kita memikirkan akidah umat Islam, neraka dan syurga. Siapa yang lebih modern? Siapa yang lebih terkehadapan? Salaf. Beliau membawa dua hadis. Hadis yang pertama daripada Hudzaifah ibn Al-Yaman. Hadis yang panjang. Mungkin saya langsung terjemahkan saja supaya lebih mudah, lebih cepat masa kita. Daripada Hudzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu anhu. Beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya zaman kenabian. Ini Nabi menceritakan kepada kita tentang zaman-zaman yang berlaku. Generasi-generasi yang muncul. Ciri-ciri manusia-manusia yang muncul. Ciri-ciri kepimpinan yang muncul. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Zaman kenabian di sisi kalian berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah menamakan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya, dan Allah Subhanahu wa taala telah mewafatkan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tiada lagi rasul. Kemudian akan datang kekhalifahan yang membawa manhaj kenabian. Yaitu siapa? Selepas kewafatan Rasul, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, yang mana mereka membawa manhaj kenabian. Mereka membawa apa yang mereka pelajari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian akan berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah. Kemudian Allah menamakan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Zaman kekhalifahan selesai. Allah Subhanahu wa taala wafatkan, matikan kesemua para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Pada hari ini tidak ada seorang pun daripada kita merupakan sahabat Nabi, tidak ada. Tapi ada di Jakarta tempoh hari seorang wanita yang mengaku dia ibu Maryam. Ya, ibu Maryam itu sudah ditangkap. Ibu Maryam, ibu Aisyah, subhanallah, masih hidup. Di Malaysia suatu ketika dahulu sudah ada, mengaku dia Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Dijual susunya itu. Benar. Ini pun sudah ditangkap. Zaman sekarang tidak ada sahabat. Selesai. Sudah wafat mereka dengan kehendak dan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, akan datang pemerintahan yang mana pemerintahnya tidak ingin melepaskan kekuasaannya. Banyak berlaku di dalam sejarah. Manusia-manusia yang memegang pemerintahan, mereka tidak mau melepaskan tampuk pemerintahannya karena gilakan kuasa dan sebagainya. Dan kemudian berlangsung tempohnya dengan kehendak Allah. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Setelah itu akan datang pemerintahan di mana pemerintahnya sombong lagi angkuh. Sombong lagi angkuh. Ada wujud di dunia manusia-manusia yang seperti itu, pemerintah-pemerintah yang seperti itu. Kemudian Allah menamatkan zaman tersebut sekiranya dia menghendakinya. Kemudian akan datang kembali pemerintahan di atas manhaj kenabian. Kemudian kata Hudzaifah ibn al-Yaman, baginda sallallahu alaihi wasallam berdiam diri. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dengan sanad yang sahih. Kata Syekh Salim Ibn Aid al-Hilali apabila mengulas hadis ini, pemerintahan yang terakhir yang akan berada di atas muka bumi ini adalah pemerintahan yang bermanhajkan manhaj salaf. Salaf. Jadi kita pada hari ini membicarakan tentang manhaj yang lebih modern, manhaj yang lebih terkini, manhaj yang lebih hebat. Wallahu alam. Bila berlaku kiamat kita tidak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa yang penting Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata. Perkataan Nabi kita jadikan sebagai perkataan yang paling benar. Setelah perkataan ataupun kalamullah azza wajalla, beriman dengan perkataan Nabi. Ini janji Rasul sallallahu alaihi wasallam dan telah terbukti kita mempelajari apa yang dinamakan sebagai tanda-tanda kiamat. Seperti kitab yang disusun oleh Fadilatul Syekh ataupun Dr. Yusuf Al-Wabil, Asyratus Sa'ah. Saya lihat ada dijual di belakang sana. Yaitu ensiklopedia hari kiamat. Ensiklopedia tanda-tanda kiamat. Merupakan tesis kepada masternya, peringkat magister. Dan beliau membahaskan secara terperinci tentang tanda-tanda yang berlaku sebelum daripada kiamat. Antaranya peristiwa kedatangan Al-Imam Mahdi, peristiwa turunnya Isa alaihi salam. Apa yang dibawa oleh Al-Imam Mahdi?
Al-Imam Mahdi membawa pemerintahan yang berasaskan, yang berprinsip, yang bermanhajkan dengan manhaj salaf. Isa alaihi salam turun mentadbir bumi beberapa tempo, membawa manhaj salaf. Isa tidak membawa agama baru, Isa tidak membawa aliran baru. Isa datang dan beriman dengan ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Ini perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila diajak oleh Umar Al-Khattab radhiyallahu an membaca helaian-helaian Taurat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallah law kana Musa hayya la yahillu lahu illa an yattabi'ani." Sekiranya Musa itu masih hidup, tidak halal baginya kecuali dia mengikutiku, mencontohiku. Jadi Isa datang selepas kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akhir zaman, Isa membawa kembali manhaj kenabian. Menunjukkan manhaj kenabian, manhaj salaf merupakan manhaj yang terakhir yang berada di atas muka bumi. Itu yang pertama. Kemudian beliau juga membawa hadis yang kedua daripada Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuqatilukumul yahud fatasallatuna alaihim hatta yaqul al-hajar ya muslim hadha yahudi warai ta'al faqtulhu." Maksudnya, kalian akan memerangi golongan-golongan Yahudi dan kalian akan memenangi peperangan tersebut, menewaskan mereka, sehingga batu berkata, "Wahai Muslim, ini Yahudi berada di belakangku, datang dan bunuhlah dia." Apa yang menjadi perbahasan kita, perbincangan kita? Kata Syekh Salim Ibn Eid Al-Hilali hafizahullah, dhamir, kata ganti nama yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyebut tuqatilukumul yahud. Kum. Nabi menyebut kepada siapa? Nabi berinteraksi dengan siapa? Sahabah radhiyallahu anhum ajma'in, para sahabat. Kalian, kata Nabi, akan memerangi orang Yahudi. Sahabat masih wujud? Tidak ada sahabat sekarang ini, tidak ada. Karena itu Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani apabila mengulas hadis ini, mengulas dhamir, kata ganti nama, perkataan kum pada tuqatilukum, kum itu, kata beliau, wal murad man huwa minhu bisabilin lianna al-khitaba kana lis-sahabati wal muradu man ya'tiya ba'dahum bidahrin tawil lakinna lima kanu mushtarikin fi aslil iman. Maksudnya yang diartikan dengan perkataan kum itu adalah mereka-mereka yang sama jalan dengan para sahabat. Kerana perkataan kum itu untuk sahabat, berarti orang yang sejalan dengan para sahabat. Yang mana artinya orang-orang yang datang selepas zaman yang panjang, tetapi mereka ini asal keimanan mereka, prinsip-prinsip keimanan mereka sama dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ini sahabat. Ini buktinya manhaj salaf merupakan manhaj yang paling modern. Manhaj yang paling bersesuaian dengan setiap generasi hingga ke akhir zaman. Manhaj yang maju, manhaj yang terkehadapan, yang merangkumi seluruh aspek kehidupan. Itu perbahasan yang kedua yang dinyatakan oleh Syekh Salim Ibn Eid Al-Hilali. Seterusnya perbahasan yang ketiga,
yaitu wasailu al-manhaj salafi fi at-taghyir. Maksudnya wasilah-wasilah yang digunakan pakai oleh manhaj salafi dalam menjana perubahan, dalam melaksanakan perubahan, dalam melakukan perubahan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sebenarnya kita bukan melakukan apa-apa pembaharuan. Tidak. Kita cuma mengembalikan manusia kepada manhaj salaf. Apabila Nabi SAW dalam hadis yang masyhur diriwayatkan oleh Al-Hakim dengan sanad yang sahih, kata Nabi SAW, akan datang setiap ra'si mi'ati kulli sanah, kepala 100 tahun, man yujaddidu laha amra diniha. Akan datang setiap kepala 100 tahun seorang manusia ataupun kelompok ataupun golongan yang mana mereka-mereka ini membawa pembaharuan terhadap urusan agama mereka. Ibn Manzur rahimahullah, pengarang Lisanul Arab yang saya sebutkan tadi, apabila mengulas perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun arti yujaddid, tajdid. Kalau kita di Malaysia kita ada pro tajdid. Tajdid yang mana mereka cuba membuat pembaharuan, wallahu a'lam. Tak apa, tinggalkan mereka. Tajdid, kata beliau, arti yujaddid berasal daripada perkataan jaddadal wudu. Jaddadal wudu, memperbaharui wudu. Apabila kita memperbaharui wudu, contoh, saya sekarang sudah berwudu, tiba-tiba terbatal wudu saya perbaharuinya. Apakah wudu saya yang kedua berbeza dengan wudu saya yang pertama? Tidak. Sama. Jadi arti orang yang datang memperbaharui, melakukan pembaharuan di dalam agama, bukan membawa agama yang baru. Sebaliknya mengembalikan manusia kepada agama yang asal, yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diajar dan dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang difahami oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Itu arti tajdid. Mengembalikan semula. Jadi itu yang kita lakukan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di dalam menjana perubahan ini, dalam usaha mengembalikan manusia kepada agamanya yang asal, salaf ada dua jalan, dua cara yang dilakukan. Kata Syekh Salim Eid Al-Hilali, yang pertama tasfiyah. Dan yang kedua, tarbiyah. Jelas. At-tasfiyatu wat-tarbiyatu. Sering kita dengar, dan fadilatul ataupun Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah juga ada buku beliau, At-Tasfiyah wat-Tarbiyah. Juga anak murid beliau, Syekh Ali Al-Halabi Al-Athari, juga ada menulis. Tetapi tidak ada tulisan yang asal. Saya lihat diterjemahkan oleh pustaka Al-Imam Al-Bukhari di Solo. Saya lihat sudah diterjemah ke dalam bahasa Indonesia. Bagus juga buku itu. Tasfiyah wa tarbiyah. Jadi konsep tasfiyah dan tarbiyah jelas. Syekh Salim Eid Al-Hilali menyatakan di sini yang diartikan dengan at-tasfiyah. Kata beliau, inna hadhihi al-umur lan tatahaqqaq illa biruju'il muslimin ila islamihi al-musaffa min kulli dakhilin. Sesungguhnya urusan-urusan ini, urusan-urusan keagamaan, usaha-usaha mengembalikan manusia kepada agama yang asal,
sama sekali tidak akan berjaya kecuali manusia-manusia umat Islam kembali kepada agamanya yang asal, yang suci daripada sebarang pemikiran-pemikiran, sebarang kemasukan-kemasukan, falsafah-falsafah, bid'ah-bid'ah, syirik-syirik dan segala-galanya. Suci, musaffa. Kalau sekarang ini ada air musaffa. Mungkin belum sampai di Indonesia. Harap sampai. Di Indonesia sudah ada air musaffa, air yang dibaca padanya tertentu, diruqyahkan dan sebagainya. Yang mana beberapa perkara yang perlu diselesaikan, syirik, khurafat dan sebagainya yang dilakukan. Ini Islam yang musaffa, Islam yang suci, yang bersih dari segala penambahan, bid'ah, syirik, mungkar dan sebagainya. Jadi at-tasfiyah di sini membawa arti safa, suci, bersih. Bila kita katakan tasfiyah, as-salaf menjadikan tasfiyah sebagai wasilah untuk melakukan perubahan, untuk mengembalikan manusia yang kepada agamanya yang asal. Apa yang mereka lakukan? Menyucikan, penyucian, pemurnian Islam dari apa yang berbeza atau bercanggah darinya dalam seluruh aspek kehidupan. Ini yang dinyatakan oleh Syekh Ali Al-Halabi Al-Athari di dalam bukunya At-Tasfiyah wa Tarbiyah. Cuci, murnikan agama Islam ini. Pada hari ini bukan agama itu yang silap, sikap manusia yang beragama itu yang silap. Sucikan, murnikan sikap-sikap mereka dalam beragama, dalam seluruh aspek kehidupan. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita bekerja. Adakah kerana kita meninggalkan Islam di rumah? Adakah kerana kita ingin berniaga, kita meninggalkan Islam di rumah? Adakah kita ini keluar bercuti, kita meninggalkan Islam di rumah? Adakah kita ini pergi makan di kedai, kita tinggalkan Islam di rumah? Tidak. Islam sentiasa bersama-sama dengan kita. Apabila Islam bersama-sama dengan kita, tuan-tuan dan puan sekalian, cara pelaksanaannya perlu ada. Jadi yang pertama, manhaj as-salaf dalam menjana perubahan, yaitu dengan at-tasfiyah, penyucian. Karena itu kita lihat dalam banyak, antaranya kalimah, kita lihat memadai pada kalimah la ilaha illallah. Bunyal Islam ala khams, syahadah an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Maksudnya dibina Islam itu atas 5 perkara. Yang pertama, persaksian bahawasanya tidak ada ilah yang berhak disembah dengan benar melainkan Allah Subhanahu wa taala. Penafian, tasfiyah, sucikan manusia daripada tuhan-tuhan yang direka, yang dicipta dan sebagainya. Sucikan minda mereka. Sucikan minda mereka daripada perkara-perkara yang menyanggahi perintah Allah Subhanahu wa taala dan perintah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini konsep tasfiyah, penyucian. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kata Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali, tasfiyah ini boleh dilakukan dalam beberapa sudut. Pertama, kata beliau, yaitu tasfiyatul aqidatil islamiyyah min ara' firaqin dhallah. Maksudnya penyucian akidah Islam daripada sebarang pandangan-pandangan kelompok-kelompok yang sesat. Kelompok yang sesat ini banyak, seperti yang kita bicarakan semalam. Ramai. Antara yang pengasas kepada kelompok-kelompok ini, ajaran-ajaran sesat yang banyak ini, mereka-merekanya ialah Qadariyah, Jabriyah, Mu'tazilah, Khawarij, Syiah. Ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pengasas kepada aliran-aliran ajaran-ajaran sesat
seluruh dunia pada hari ini. Termasuk Jahmiyah, 6 ini. Datangkan kepada saya apa sahaja ajaran sesat yang berada di atas muka bumi ini, saya akan katakan ianya. Sebenarnya ia lahir daripada doktrin-doktrin, pemikiran-pemikiran salah satu daripada kelompok yang 6. Mu'tazilah terkenal dengan golongan yang mendahulukan akal melebihi wahyu. At-tahsin wat-taqbih wal-aql. Ingin mengatakan sesuatu itu baik, sesuatu itu buruk, jelek, akal. Itu di sisi siapa? Mu'tazilah. Jadi sekarang ini apabila manusia datang seorang lelaki mengatakan bahawasanya ini jalan yang baik, sedangkan Allah menghinanya. Allah mengharamkan amalan tersebut, Rasul mengharamkan amalan tersebut, maka lelaki ini sebenarnya membawa ideologi pemikiran Mu'tazilah. Itu asasnya, gambaran saja. Bukan semestinya, oh Ustaz, Pak Ustaz, persatuan Mu'tazilah Indonesia belum ada. Memang tiada persatuan Mu'tazilah. Begitu juga tidak ada persatuan Khawarij. Mana ada? Begitu juga tidak ada persatuan Syiah, ada persatuannya. Murji'ah, Qadariyah tidak ada, tetapi ideologinya, pemikirannya ada. Seperti pada hari ini muncul golongan-golongan liberal. Itu apa itu? Murji'ah. Apa itu Murji'ah? Golongan-golongan yang membezakan antara iman dengan amal. Menyatakan amalan tidak memberi kesan kepada iman. Kamu lakukan apa sahaja, kamu lakukan maksiat, kamu lakukan perkara mungkar, iman kamu tetap ada, tidak berubah. Siapa itu? Murji'ah. Ada atau tidak? Ada pemikiran itu. Seperti orang yang melakukan maksiat, apabila ditegur dan diperbetulkan, dia berkata, hatiku baik, imanku baik. Kamu enggak perlu lihat tubuh badanku, aku enggak menutup aurat, tidak ada apa-apa, imanku baik. Aku enggak bersolat, tidak apa-apa, imanku baik. Subhanallah. Ada apa enggak? Ada. Subhanallah. Ada. Itu mana itu? Murji'ah. Satu kelompok lagi. Si fulan, oh, buat maksiat beliau, kafir. Si fulan buat ini, kafir. Si fulan kafir. Si fulan kafir. Beliau bukan dari pertubuhan Khawarij Indonesia. Tidak. Tapi pemikiran Khawarij ada pada beliau. Siapa Khawarij? Golongan, asasnya golongan yang mengkafirkan manusia dengan dosa-dosa besar. Adapun Ahlus Sunnati wal Jamaah tidak mengkafirkan manusia dengan dosa-dosa besar. Melainkan wujudnya perkara-perkara seperti menghalalkan yang haram dan sebagainya. Ada dawabitnya. Ada cara-caranya. Bukan mudah untuk mengkafirkan. Si fulan kafir, kafir. Kita bukan persatuan mengkafirkan manusia. Tidak. Mengkafirkan manusia bukan berada di tangan ini. Di bibir ini tidak. Milik Allah subhanahu wa ta'ala. Perlaksanaannya qadhi, hakim. Beliau yang melaksanakan. Beliau menjatuhkan. Jadi kita katakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada hari ini penyucian yang perlu kita lakukan. Pemikiran-pemikiran ini mengganggu perjalanan umat Islam, mengganggu akidah umat Islam, itu yang kita bimbangi. Seterusnya kata beliau yang kedua, penyucian mazhab-mazhab di dalam Islam daripada ijtihad-ijtihad yang bercanggah dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sucikan mazhab. Adakah mazhab itu Ustaz, Pak Ustaz? Mana mungkin mazhab-mazhab ini bagus, ini semua ulama. Apa yang dicuci lagi?
Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, manusia tidak maksum, tidak bebas dari salah dan silap dalam menyampaikan agama. Rasul sallallahu alaihi wasallam, baginda sahaja yang maksum. Ketika menyampaikan wahyu, menyampaikan agama baginda, menyampaikan Islam, baginda tidak tersalah, baginda tidak tersilap. Ini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adapun manusia lain, al-imam, para imam, al-imam Abu Hanifah, al-imam Malik bin Anas, al-imam Asy-Syafi'i, al-imam Ahmad bin Hanbal, dan sebagainya, semuanya, seluruhnya tidak bebas dari sebarang kesilapan. Kita pada hari ini sudah semestinya kesilapan yang kita lakukan lebih besar, lebih banyak daripada mereka. Mereka mungkin sebesar ini, kita sebesar dewan hang radio ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan itu yang berlaku. Cuma kita pada hari ini alhamdulillah, jika tuan-tuan dan puan-puan lihat secara logikanya, di luar sana kitab-kitab banyak, penulisan-penulisan banyak, ilmu-ilmu banyak telah dikumpulkan. Ilmu al-Imam Asy-Syafi'i diambil, dikumpulkan. Ilmu Imam Ahmad dikumpulkan. Begitu juga imam-imam yang sebelum daripada mereka. Sampai ke hari ini. Adakah wujud buku-buku seperti ini di zaman al-Imam Asy-Syafi'i? Adakah al-Imam Asy-Syafi'i mengumpul semua buku-buku ini? Tidak. Imam Ahmad tidak. Al-Imam Abu Hanifah juga tidak. Tetapi mereka lebih berilmu daripada kita. Kita ada banyak buku, tapi tidak banyak ilmu. Mereka walau tiada buku, tetapi mereka berilmu. Jadi kita Ahlus Sunnati wal Jamaah beriman, beriktikad, tidak ada manusia yang maksum, yang bebas daripada kesalahan, kesilapan, ketelanjuran, melainkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan agamanya. Adapun manusia-manusia lain tidak bebas daripada kesalahan dan kesilapan. Karena itu kita berlapang dada, pandangan ini bercanggah dengan hadis Nabi, maka kita tinggalkan. Karena itu al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, yang jelas keilmuannya, ketokohannya, kesarjanaannya di dalam ilmu, berkata dengan penuh rendah diri dan tawadhu. إذا رأيتم في كتابي ما يخالف السنة ما يخالف الكتاب والسنة, apa katanya? فاعلم أن عقلي قد ذهبت. Jika kamu mendapati di dalam kitabku ataupun di dalam perkataan lain, Al-Imam Syafi'i menyebut, jika kamu mendapati sesuatu yang keluar daripada bibirku ini menyanggahi Alkitab dan menyanggahi As-Sunnah, ketahuilah pada ketika itu akalku telah hilang. Rendah diri. Kita pada hari ini, Imam Asy-Syafi'i ini salah, ini tidak benar ini. Subhanallah, adab. Iya, kita mungkin meninggalkan pandangan, perkataan al-Imam Asy-Syafi'i, tetapi kita dengan penuh adab, penuh akhlak. Itu yang penting. Bukan sombong. Kita mengambil ilmu daripada mereka. Ini, Imam Asy-Syafi'i tidak tepat, ini salah ini. Ini bid'ah ini. Apa ini Imam Syafi'i tidak tahu dia. Subhanallah. Kurang adab ini. Sama ulama, sama ilmuwan. Begitu juga al-Imam Abu Hanifah. Iya, kita juga meninggalkan pandangan beliau dalam beberapa masalah, dalam banyak masalah. Tetapi tidak ada para ulama seorang pun yang menghina al-Imam Abu Hanifah, yang menolak ketokohan beliau, keilmuan beliau, tidak ada. Begitu juga al-Imam, Imam A'immah seterusnya yang datang sampai kepada hari ini. Jadi penyucian di sini kita meninggalkan, kita buat perbandingan, kita datang buat kajian, menilai pandangan-pandangan para ulama berdasarkan neraca Al-Quran dan As-Sunnah, berasaskan prinsip-prinsip salaf, berasaskan kefahaman salaf. Mau ngaji ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini yang kita timbangi semula. Dengan penuh adab, menjaga adab-adab dalam kita berselisih.
Wallahu a'lam. Kemudian kata beliau lagi dalam beberapa perkataan, saya nukilkan yang penting aja. Penyucian sejarah-sejarah Islam daripada pemalsuan fakta yang dilakukan oleh para pendusta. Berlaku banyak sekarang ini. Kitab-kitab sirah, kitab-kitab sejarah, ataupun buku-buku penulisan, akhbar-akhbar dan sebagainya, yang mana kadang-kadang mereka membawa berita-berita, kabar-kabar yang palsu. Cerita tentang sirah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, berita-berita yang palsu, yang tidak benar, peristiwa yang mungkin antum sering kali dengar dan mungkin telah ketahui tentang hukum hadis tersebut, riwayat tersebut tentang seorang lelaki yang diberi nama Tha'labah ibn Hatib. Di mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian, peristiwa ini merupakan peristiwa yang palsu, bohong. Kononnya, kita ingin manusia membayar zakat, perlu diberikan semangat. Tidak apa-apa, cerita ini palsu, tidak apa-apa. Manusia mengambil faedah. Siapa Tha'labah ibn Hatib? Seorang yang mana beliau menyertai peperangan Badar, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan keistimewaan dengan izin Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Orang yang menyertai peperangan Badar ini diampunkan dosa mereka yang telah lalu dan yang akan datang. Tha'labah ibn Hatib. Subhanallah. Kita pada hari ini menceritakan kisah Tha'labah. Ini orang yang tidak mau membayar zakat. Akhirnya zakatnya tidak diterima oleh Rasul. Kambing ya, zakat beliau kambing. Diberi kambing yang gemuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Dipelihara kambing tersebut sehingga banyak kambing tersebut dan tidak dibayar zakat walaupun satu. Kemudian apabila Allah timpakan wabak penyakit kepada kambingnya, beliau mula insaf, beliau ingin membayar zakat, Rasul tidak terima. Setelah Rasul wafat, dalam keadaan tidak menerima zakatnya, Abu Bakar juga tidak menerima. Kerana kata Abu Bakar, mana mungkin aku menerima zakat daripada orang yang Rasul tidak menerima zakatnya. Bohong. Subhanallah. Diberitakan kepada kita dengan begitu semangat. Kita mendengar, Allah, besok aku mau bayar zakat. Dengan peristiwa palsu, dengan tuduhan palsu yang kita berikan kepada sahabat radhiyallahu anhu, yang Rasul memujinya, yang Allah memuji mereka, yang Rasul haramkan kita menghina mereka. Kita gunakan dalil itu, bohong ini, untuk membayar zakat. Subhanallah. Terlalu banyak hadis-hadis yang sahih tentang kewajiban zakat. Manusia pada hari ini, apa yang mau dicari? Kelebihan-kelebihan beramal. Apa kelebihan ini? Apa kelebihan ini? Apa kelebihan ini? Apa kelebihan ini? Apa targhib wa tarhib? Apa targhib ini? Yaitu apakah perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita tinggalkan amalan ini ataupun lakukan amalan ini seperti zakat tadi. Subhanallah, kalau zakat tidak diterima, neraka tempatnya, maka aku perlu bayar zakat. Sedangkan apa yang paling penting adalah sami'na wa ata'na, itu yang pertama. Kita mendengar, kita mentaati perintah Allah. Allah perintah supaya membayar zakat. Bayar dahulu, kemudian bicarakan tentang kelebihannya. Cuma pada hari ini, oleh kerana ramai manusia tidak membayar zakat, maka dibicarakan tentang zakat, dibicarakan tentang kelebihan. Jadi kita perlu berhati-hati agar berita-berita palsu, pembohongan seperti ini tidak disebarkan.